Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Sidang pendengar, penonton, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Mudah-mudahan saya doakan kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, dalam rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, di dalam limpahan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita semua dijauhkan daripada segala musibah dan segala perkara-perkara yang tidak baik, serta dijauhkan daripada wabak COVID-19 ini. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, pada malam ini tertarik untuk saya bincangkan tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan dan puan-puan, Rasulullah diutuskan kepada semua alam. Kepada semua alam, rahmatan lil alamin, iaitu rahmat kepada sekalian alam. Dan akhlak Nabi juga bukan sahaja pada manusia, tetapi pada semua makhluk. Dan tidak terlepas, Rasulullah sangat berakhlak terpuji kepada binatang-binatang. Rasulullah SAW selalu berpesan supaya berbuat baik, menyayangi dan mengasihani binatang, makhluk yang tidak berdaya. Baginda melarang keras kepada kita semua dengan kita menyeksa binatang, membebankan mereka dan memaksa mereka bekerja tanpa rehat. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, ada satu kisah, iaitu pada satu hari ketika baginda berjalan, baginda melihat seekor unta yang kurus kering dan mengeluh kerana lapar. Dengan nada marah, baginda SAW berkata kepada pemiliknya, "Ittaqullah fi hazihil bahaim farkubuha salihah wa kuluha salihah." Takutlah kamu kepada Allah daripada perlakuan yang kejam terhadap binatang-binatang itu. Naiklah ia dalam keadaan sihat dan kuat, dan makanlah dagingnya dalam keadaan gemuk dan sihat pula. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan, jangan kita biarkan binatang-binatang yang kita bela dalam keadaan lapar, dalam keadaan kurus kering. Kita bela apa sahaja binatang, jangan biarkan mereka terpaksa menahan lapar sehinggakan tak ada tenaga dan sebagainya. Sedangkan kita minta supaya mereka melakukan kerja dan sebagainya, seperti lembu, kerbau, kambing dan sebagainya. Adapun kalau kita bela seekor kucing sekalipun, tuan-tuan dan puan-puan, jangan kita biarkan dia dalam keadaan lapar dan sebagainya. Satu kisah lagi tuan-tuan dan puan-puan, pada satu hari ketika baginda masuk ke dalam kebun seorang Ansar, dilihatnya di sana seekor unta yang sedang merintih dan meleleh air liurnya. Maknanya unta ni sakit. Nabi SAW segera datang dekat kepadanya dan mengusap-ngusap belakang telinganya. Nabi datang dekat unta tersebut dan mengusap belakang telinga unta tersebut. Lalu unta itu menjadi tenang dan diam. Ketika itu Nabi bertanya dengan suara yang agak tinggi, "Man rabbu hadzal jamal?" Siapakah pemilik unta ini? Lalu datang seorang pemuda daripada Ansar. Dia jawab, "Akulah pemiliknya ya Rasulullah." Lalu Rasulullah bersabda, "Tidakkah engkau takut kepada Allah dengan memperlakukan binatang yang Allah telah memberikan khidmat kepadamu?" Nabi sebut lagi tuan-tuan dan puan-puan, "Fa innahu syaka ilayya innaka tuji'uhu wa tad'abuh." Sesungguhnya dia telah mengadu kepadaku yang engkau membuatnya lapar dan meletihkan tubuhnya. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan, Nabi dengar rintihan unta tersebut. Kita tak dengar apa yang unta tu cakap. Pemuda tersebut tak dengar apa yang unta tu bisikkan pada Nabi. Tetapi Nabi tahu dan Nabi faham rintihan unta tersebut. Unta itu mengadu pada, "Ya Rasulullah, aku lapar. Ya Rasulullah, aku letih. Dia paksa aku kerja, tapi dia tak bagi aku makan." Begitulah unta itu mengadu. Sebab itu tuan-tuan, baginda Nabi SAW menegur pemuda tersebut supaya berbelas kasihan, berkasih sayang kepada binatang-binatang tersebut. Lalu barulah pemuda tersebut insaf dan menjaga unta tersebut dengan baik dan memberi makan.
Baik, kisah yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan, Nabi sangat melarang menyeksa atau memaksa binatang bekerja tanpa rasa belas kasihan. Pada satu ketika, Nabi melihat sekelompok orang sedang duduk santai sambil membebel di atas seekor unta. Bagi dia menghampiri mereka dan memberi peringatan dengan sabdanya, naikilah ia dengan baik dan biarkanlah ia berehat. Melepaskan lelahnya dengan baik dan janganlah kamu jadikan punggungnya sebagai kerusi tempat bercakap-cakap dan berbual. Seterusnya baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, farubba markubah khairum min rakibiha wa aktsaru zikran lillahi min. Mungkin yang dinaiki lebih baik dan yang lebih ingatkan Tuhan daripada orang yang naik di atasnya. Allahu akbar. Maknanya tuan-tuan dan puan-puan, binatang-binatang ni sentiasa bertasbih, sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala, sentiasa berzikir kepada Allah. Yang jarang berzikir ni kita dia tuan-tuan. Manusia ni jarang berzikir. Kan kita nampak kucing, kita nampak ikan, kucing tu miau miau, sedangkan dia berzikir. Ikan blup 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 blup. Kadang-kadang dia tengah berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, lembu, kambing, mek, kan kita tak tahu, kadang-kadang dia berzikir pada Allah dengan cara dia. Tapi kita ni yang banyak leka lalai, tak berzikir pada Allah. Sebab tu ada seekor binatang ni tuan-tuan, diharamkan kita untuk bunuh dia. Itu apa dia tuan-tuan? Katak. Mesti terkejut kan? Orang perempuan cukup takut katak. Sebab tu katak Nabi ada sebut, jangan bunuh katak. Sebab apa? Katak ini sentiasa bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya tuan-tuan dan puan-puan, saya nak sebut kesan pada mereka yang suka menyeksa binatang. Ada satu hadis, hadis sahih, yang mana Nabi pernah bersabda, dakhalatim ra'atun nar fi hirratin rabatatha falam tut'imha walam tada'ha ta'kulu min khashashil ard. Seorang perempuan masuk neraka hanya kerana seekor kucing yang diikatnya. Kucing itu tidak diberinya makan, tidak pula dibiarkannya pergi mencari makanan sendiri daripada binatang-binatang yang melata di bumi. Allahu akbar. Maknanya tuan-tuan, hebat macam mana kita sekalipun tuan-tuan banyak beribadah kepada Allah, kalau kita ni ada satu kesilapan pada binatang, kita ada bela seekor kucing dan kita seksa dia, letak dalam sangkar, kan, tak bagi makan, ataupun kita tak lepaskan dia cari makanan sendiri, tuan-tuan dan puan-puan, Nabi beritahu orang yang macam ni tempatnya di neraka. Allah na'udzubillah min dzalik. Wa a'udzubillah. Takut sikit tuan-tuan. Jadi apa saja kita bela hari ni, burung ke, kan, ikan ke, arnab ke, kita bela apa lagi, kambing ke, lembu ke, kerbau ke, sirapah ke, apa-apa sajalah kita bela, jangan kita seksa binatang tersebut. Sebab orang yang menyeksa binatang, kan, tempatnya di neraka. Allahu akbar. Tuan-tuan dan puan-puan, begitulah ya, tazkirah atau peringatan untuk diri saya juga. Saya pun ada beli ikan. Ikan ni tuan-tuan dan puan-puan, kan memanglah kita dapat senang beli ikan ni, tapi setiap masa nak kena cek air dia, kena tukar air dia, setiap masa beri dia makan. Begitu juga dengan kucing, kan, dan apa sajalah. Mudah-mudahan binatang-binatang yang kita bela tu kan menjadi saksi di hadapan Allah Ta'ala bahawa kita membela dengan baik, dan mudah-mudahan dia sentiasa berzikir dan berdoa kepada Allah agar kebaikan datang kepada kita semua. Mudah-mudahan. Cukup sekadar itu saja tuan-tuan dan puan-puan, peringatan untuk diri saya dan kita semua. Mudah-mudahan bermanfaat, dan tuan-tuan boleh share kepada sahabat-sahabat yang lain. Dan saya minta maaf, minta ampun sekiranya terkasar bahasa, tersilap bicara. Berjumpa kita lagi pada masa yang akan datang, pada episod yang akan datang. Semoga diberi kekuatan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma inna na'udzubika minal jahdil bala wa darkis syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa sayil asqam
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi Muhammad nabiyul ummi wa ala alihi washabihi baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.